pengrang dol le video di mangan YouTube channel tu macam di mana YouTube forak macam nak sima video ni ya ni nak simang ia go to create demography ya ko thari tu nak cuma ta ong jadi nak ni channel le apa ongen ni mana simang ia video ni aku pun ni aku screen skating mari kita create kat gen nak simang kau gen ya ko nak YouTube channel tu bas kau kau macam ni nang cuma ta thari nak apa ong jadi nak ni pal ya 45 days ni kita pun channel le apa ongen ni Ini kita masih mengikuti hari bu, mengikuti hari kan screen skating. Jadi mana YouTube channel dongja, orang lain nang jawa. Skip kan sekolah skip kan dan ni ayah bu, pan ya YouTube channel ko kang si channel skin cuma ni ni bu. Tuh jangan screen lo ni yang na, let's start. Tapi kita tahu deh ya mobile screen lo, ni kita mana sekarang kita masih meng white study ko open kat ni bu. Ya no go to create demography apa pun kan. Mata mata update tak ni lo, ni bu mata mata update tak kucing kan. Alam update tak wah, nak sampai ya no. Subscribe bagi negara kita nak mau white studio ni bersearch kat tu orang nasi mana login ke pohon kian Chrome browser lah ni yang 45 ni dia tu ya aku kalah tengah untuk nak YouTube channel ni epic orang kian ini kita masih sangat skating ah ini YouTube channel pokoknya epic orang nak main problem orang nak tadi kau tu demografi ke pohon nasi mang hari nak tengah nak mau tahu dia nasi mang search kat tu yang orang on sesing bo network ramai kan Adakah ni zaman aku single zaman aku nak semain lagi open game ni? Lagi open game aku zaman aku setting aku skodan kalau pun dia. Setting aku nak kira kaya kaya setting. Ia no setting aku setiap pertama aku angkat double ke bawah. Ia setting aku setiap pertama aku nangkan aku. Jauh setiap pertama nak semain lagi interface aku bayar. Tahu dia no nak semain lagi ia no create demography. Tahu dia create demography ke bawah klik kalau pun. Jago klik kat itu, ini survey kebun kita ni semua. Jono survey kebun awak, tu survey, you tu survey kebun, klik kat mana kan? Di klik kat itu, negara semua kan nak semua. Tapi maksimum we need help make YouTube yang nanti kita YouTube channel nak cakap yang nama friend script pun, you know I agree to that pun. Untuk jam mana ini segiya, we will has been respond to this the survey from creator. Ia nak semua mereka kapitkan dan cari nabi kapitkan dia mana semua itu nak semua ni kerja projekmu tahu dia mana nombor mereka kapus tiap projek orang jawab dengan continue tak apa tahu dia continue kalau sama nak semua language choose kan tu mungkin Hindi English bahar mu you know dia mungkin English ko tak apa ni dia mana tahu dia ya ko English ko tak apa nak video tu pakai kan yang YouTube channel dong bos kena nangin nam cumut kuba cumut tinggal, ni yang mungkin yang kita update YouTube ni. Tadi ko language ko orang English ko skripta tahu, ni zaman sekolah kat pun. Do you lead think of the yourself? Ini bos ni, you know yes ko tak nak kata nangin kon, yes ko tak kat pun. Dikit hari tu nangamu, sorry yes ko tak nabe no ko tak pun ni. Orang zaman ni yang nak semula cara kani kemenangan yang mu ni zaman ni deh main ko tak apa woman mah main mah aku sengaja mu ni kemana semua yang no woman ko tak kena tenangkan orang bah yes ko tak nak tenangkan ah si mistik ah yes ko tak apa ni zaman woman woman macam ni man ni zaman yang sengaja are you the man lead transgender no ko tak apa deh nak transgender omong je are you The male lead. Do you have invited the release program the celebration blessing? Yes, option me. Yes. Tahu deh? Jangan orang jom. Kita zaman ni select submit kat tapi jom. Dikit tak nak kita nangan ni. Namanya jambel orang. Ia nak apa deh? Kita cuma nak simang. Tahu deh macam siapa? Kita cuma nak simang video orang macam siapa? Like aku. Kita cuma nak simang. Update orang ya, ya jangan ni nih. Tapi mau tambah nasi mungkin lebih dah aja. Jangan sih mana misalnya ya. Sekarang juga mencoba di video ini dan subscribe kali ini. Thank you. Sekarang juga mencoba. Thank you.